Hai, Assalamualaikum. Dalam video kali ini, cikgu akan ceritakan tentang impulsive force. Masih ingat lagi tak apakah ini maksudkan dengan impulse dan apakah formula impulse? Okey, jika awak masih ingat, impulse ialah the change of momentum. Jadi, impulse simbolnya ialah J. Okey, MV iaitu momentum akhir tolak dengan momentum awal. Untuk berlakunya perubahan momentum ini, kita kena meng-apply, we have to apply force in certain time to change the momentum. So we have two equations for impulse. The first one is mv minus mu, and the alternative equation is f times with t. So that is impulse. Apakah pula impulsive force? Impulsive force is the rate of change of momentum. So, kita nampak ada perkataan tambahan kat sini ialah rate of change. Okay, rate. Perkataan rate tu ada tambahan kat situ. Change of momentum ni memang dah ada dalam impulse. Okay, bila ada rate sahaja, maka dia menjadi impulsive force. Kenapa macam tu? Kerana formula impulse ialah FT. Formula impulse juga ialah MV tolak MU. Jadi, sebabkan dia sama, dua-dua ialah impulse, kita samakan dia. Okay, kemudian sekarang kita nak force. Okay, so kita tinggalkan force saja kat sebelah kiri. Okay, yang sebelah kanan ni MV tolak MU. Jadi T yang dari sini tadi kita bawa pindah ke bawah sini. So inilah formula impulsive force. The rate of change of momentum. Okay, kadar perubahan momentum. Jadi apakah kaitannya, okay, dalam segala tindakan kita setiap hari, macam mana kita nak kaitkan impulsive force ni dengan aktiviti harian kita. Okay, contoh kita bagi dekat sini, dia bagi ayat kat bawah ni. If change of momentum, mv minus mu is constant, then f is inversely proportional with t. Okay, maksudnya kalau ini ialah constant, bila constant, benda ni akan jadi persamaan. So, instead of equals, dia jadi directly proportional with 1 over t. Okay, ataupun inversely proportional with t. Maksud formula ni ialah apa? Apabila masa berkurang, dia songsang kan? So, force akan meningkat. Okay, sebaliknya, kalau masa meningkat, maka force akan berkurang. So, daripada persamaan ni, kita dapat hubungan. Okay, kalau kita apply ke dalam situasi, contohnya, kita ada tilam, and then kita baru lepas bukan hari tu kan, sebelum PKP, and then awak lompat tinggi. Okay, so seorang pelajar, wakil rumah sukan, lompat. Okay, lari, pusing, buat gaya, syup, lompat, dan landing ke atas tilam. Satu lagi pelajar, lompat, entah macam mana salah teknik, pop, landing dekat atas tanah. Okay, siapakah yang akan mengalami kecederaan yang lebih teruk? Dah tentulah pelajar yang jatuh di atas tanah. Kenapa? Kalau cikgu tanya, kebanyakan, okay, pelajar akan jawab, tanah keras, tilam ni lembut. Ya, betul. Itu dari segi sifat, orang kata, secara bahasa pasarnya lah, keras dan lembut. Tapi dari segi konsep fiziknya, apa yang berlaku ialah, ketika atlet tu jatuh ke atas tilam, tempoh dia untuk sampai, katakanlah tilam tu, dia jatuh and then berlubang lah kat tilam tu. Dan ni tanah. So, dia jatuh kat sini. Proses ataupun tempoh masa untuk dia sampai ke tanah tu lebih lama berbanding orang yang jatuh straight kat tanah. Maksudnya, bila dia lompat, pop, terus jatuh atas tanah. Mungkin masa dia ambil untuk jatuh ke tanah, okay, terus cecah tanah 0.1 saat. Okay, tapi orang yang dekat tilam ni, jatuh atas tilam ni, nak sampai ke tanah tu lambat. Silap-silap tak sampai pun tanah sebab ada tilam untuk apung dia ni. So, masa katakanlah 1 second. Okay, jadi bila T ni besar, okay, nilai T ni besar, F ni kecil. Maksudnya, impulsive force, daya, okay, daya hentakan dia tu menjadi kecil. Okay, kalau orang tu yang jatuh ke tanah terus, maksudnya masa dia kecil, dia terus sampai, maka daya hentakan dia atau impulsive force dia tu tinggi.
Jadi kecederaan akan lebihlah kepada orang yang mengalami hentakan, daya hentakan yang lebih kuat.